What up everyone? So untuk video kali ni aku nak unboxing kasut Jordan, tapi bukan Air Jordan, one of type Jordan brand. Show. Welcome back to Malaysian sneakers guys. So macam biasa, nama aku Ali Bilo. So those yang dah subscribe channel ni, aku nak ucapkan ribuan terima kasih. And those yang baru menonton channel ni, so kalau korang suka, korang boleh tekan button subscribe kat bawah. Mostly aku banyak buat review tentang sneakers and then termasuk dengan streetwear. So untuk video kali ni aku nak unboxing satu kasut from a Jordan brand, tapi bukan Air Jordan lah, but it's from Jordan. Di mana kasut ni aku beli dekat Nike store dan ianya adalah satu kasut untuk basketball sebenarnya, dan it's designed from Russell Westbrook. Di mana Russell Westbrook ni adalah seorang pemain NBA player, di mana dia main untuk Houston Rockets, dan dia start signing dengan Nike pada tahun 2012, dan juga dia telah menghasilkan kasut pertamanya pada tahun 2018, iaitu Why Not 0.1, dan pada tahun 2019 dia keluarkan pula kasut Why Not 0.2, dan kali yang ketiga untuk tahun ni 2020 untuk aku review adalah Why Not 0.3 guys. Kasut ni memang nice gila, from a design is quite unique. Memang korang suka gila kasut ni. Okay guys, so this is from a Nike box. Okay, aku dapat semalam. Aku dah beli pada 1st August hari tu, tapi 2 minggu lah untuk postage. Keluarkan dulu. Okay, this is Why Not 0.3. So this is the boxes. Okay, aku tunjukkan sikit. Russell Westbrook punya kotak kasut dia akan jadi macam ni, but korang jangan fikir legit tak legit, sebab this one of course legit. Alright, aku beli from a Nike store. Okay, so this is it. Korang boleh nampak kat sini Jordan Why Not 0.3, and then this is not my size lah, 8 US. Okay, so jom kita keluarkan dia. Okay, this is the paper lah, paper dia macam ni juga, sama, which is dia punya lambang Westbrook dia. Okay, W. Okay, inilah kasut dia guys. Woo, padu banget. Okay, aku keluarkan dulu. This is Why Not 0.3 guys. So apa pendapat korang untuk kasut ni sebenarnya? Awal-awal aku dah tanya, cuba aku first impression aku, wow, gila banget kasut ni. Mencarut, minta maaf. Okay, so kasut ni is designed from Westbrook, di mana Westbrook ni one of top NBA player juga. Okay, walaupun dia tak macam James LeBron apa semua, but it's from him juga kasut ni. Oh, untuk kasut ni first impression aku memang wow gila, and it's come from many colourful way lah. Untuk kasut Why Not 0.3 ni is come from banyak gila colour wise. Okay, so yang ni aku beli kejap. Dia punya colour white, black, racer pink, blank, rose, Korea and Noya macam tu lah. Okay, so tapi aku nampak macam mostly is hijau fluorescent aku nampak sebenarnya. Okay, tapi it's come from memang banyak gila colour. Okay, dia ada colour yang the first epic yang keluar adalah warna kelabu, tapi kat situ aku tak dapat beli sebab tak ada size aku. Ini pun actually bukan not size aku size 7 UK, but this one is 7.5 UK. But tengok aku kalau tak boleh nak pakai, aku jual je lah. Design dia, okay, kalau korang boleh nampak kat sini, okay, kat kasut ni is nice gila. Okay, from the stripe kat sini dia ada stripe untuk korang punya cengkaman. So for the player basketball, korang boleh cengkak ke bahagian depan sebab korang nak jump. So bila korang nak jump, kasut tu kena grip yang kuat. Okay, and then untuk bahagian outsole dia guys, okay, kau tengok outsole dia, pelik lah. Kat sini ada dia punya tagging, korang punya size, ada barcode dia, ada abang Jordan. So dia punya ni one of unique for Why Not 0.3. Dia letak dia punya tag dia kat bawah ni guys. Tak ada selalunya kat dalam apa semua kan, tapi kat kali ni dia letakkan kat bawah guys. Okay, dan dari segi tapak dia split outsole ni. Okay, kalau korang perasan dia split pada depan dengan belakang. Okay, dan kat sini dia punya ni lah untuk dia punya splitkan dia. Okay, untuk kasut ni, bahagian tapak kasut yang depan ni dia menggunakan Nike Air Zoom guys. So kat sini korang boleh nampak zoom. Okay,
Aku tunjuk. Aku payung kali ni. Kasut ni memang wow gila. Dan kat bahagian depan ni ada Westbrook punya lambang. Dan untuk bahagian inside dia guys, insole dia dekat bahagian lidah dia, kalau kau orang boleh perasan kat sini ada lambang Westbrook punya family. So instant from Westbrook, selalunya kita akan nampak Nike akan letak kat sini lambang Jordan apa semua tag lah kan. Ataupun tag yang untuk bawah ni dia akan letak kat belakang ni. Tapi untuk Westbrook, dia letakkan lambang family dia dekat sini guys. Bahagian midsole pula, it's like macam sharp sikit, tajam-tajam macam ni. Nice gila weh. Dan kat sini kalau kau tengok dia agak macam pinkish lah kan. Tapi bagi aku suka colour yang memang striking gila, bagi orang boleh nampak kasut aku tu. Sebab tu aku beli kasut ni. Dan dari segi kat sini kalau tengok dia ada double sikit, nampak dia punya safety dia. Alright. Untuk bahagian belakang dia, kat sini tulis why not guys. Tapi untuk kasut ni sahaja dia tulis why not untuk colour ni. Tapi untuk design lain dia ada tulisan yang lain lah. Kalau korang nak tengok kasut tu, korang boleh check it out kat Nike Store. Sebab setiap kasut why not Zer0.3 berbeza colour, berbeza sedikit dia punya design. Macam ni korang nampak colour ni striking gila. Tapi kalau warna kelabu tu dia not so striking, but it's glow in the dark. Kalau macam ni pun glow in the dark. Dekat bahagian ni, bahagian jammen ni dia glow in the dark. Dan untuk kasut ni juga aku rasa memang nice gila lah. And then kat sini dia ada tulis Jordan brand why not Zer0.3, the third installment of Russell Westbrook signature basketball sneakers featured zoom turbo. Sebab tu aku cakap tadi, kat bahagian outsole depan ni dia pakai A-Zoom, Nike A-Zoom guys. A-Zoom Turbo. So kalau korang tak tahu apa Nike A-Zoom Turbo ni, adalah function dia untuk korang berlari. So kalau korang perasan Pegasus Turbo yang orang berjalan yang boleh menang award apa semua tu kan, yang pecah rekod dunia, dia orang pakai Nike A-Zoom Turbo lah untuk dia punya bahagian tapak depan. Kenapa dia splitkan dua ni, depan dengan belakang? Sebab yang depan ni untuk korang mendapat kepantasan yang lebih okey dan kasut kaki korang tak buat sakit. Dan untuk belakang ni untuk korang punya handling. It's like sebab apa ni? An hour later. Sebab Russell Westbrook ni dia seorang player yang agak laju, agak pantas. So dia memerlukan keselesaan semasa dia dalam court. Dan kasut ni why not, and then it's no sound. Kalau korang pijak dekat dalam court, dia tak ada bunyi. Sebab this why we call why not. Bahagian insole aku dah keluarkan. So this dia punya insole. Insole dia pun nice gila weh. Memang nice tune weh. Serious. And kalau kasut kau sweat lah kan, dia kat sini macam meresap sikit sebab dia sungai. Tapi dia macam fur lah, ada sikit fur. Aku risau dia macam bila kaki kau kau tak pakai stocking dia akan tanggal begini. Dan this one kau punya insole ni akan cepat kotor lah sebab dia semua pun colour hijau fluorescent kan. Untuk material dia adalah, depannya adalah canvas. Mostly adalah canvas lah. Kalau korang rasa sini, ni adalah semua adalah canvas. Dan untuk bahagian strap je depannya, ni of course lah plastik kan. Takkan nak pakai ni pula, rubber pula kan. Ni plastik. Tapi korang pakai, dia akan memang very stretch gila lah. Korang punya kasut tu tak senang nak cabut. Sebab ini bukan saiz aku, tapi aku pakai, aku boleh rasa ketat. Dan aku rasa very safe, tak ada ke depan. Nampak. So aku tak kisah aku pakai kasut ni besar agak besar. Tapi memang nice gila lah. Untuk dari segi harga kasut ni, mesti korang nak tahu berapa harga kasut ni kan. So harga kasut ni from the retail adalah RM535 is from the retail. Tapi resale sekarang harga dia dalam RM670 ataupun bersama dengan $170. So korang boleh cari dekat Store X untuk colour ni. Sebab dekat Nike Store colour ni dah sold out. Kalau korang suka untuk video aku kali ni, please like, share, komen apa semua. Sebab aku dah lama tak buat video. So macam biasalah guys, kalau korang suka, like, share, komen. Share tu kat siapa? Share kat kawan-kawan korang lah. Apa lagi. Dan macam biasa guys, keep being hype with your sneakers. Bye.